ni. Fire in the hole. Ready, ready. Ada. Janganlah. Mission failed. Di, prep dulu di, ngaunya di. Dia. Ada satu. Ya, ke. Almari. Ada. Ada seorang. Keluar bakri. Aduh, tadi tak keluar. Tak keluar. Depan tu ada dia. Dah habis. Wey, kumpa. Kumpa tu berjaga. Aku dah bagi tahu kan, Amelia. Bila ni punca, Amelia. Mission failed. Semua sofa. Ayah semua baling aku kalau boleh baling mak kau. Semua babi. Mak kau capai juga. Oh, kau dah. Sebi. Set. Hello, hai. Kai. Hah? Kai. A bomb has been planted. Tiada pun saja korang ni. Luar abi, so forward. Kopi dan susu lah kau ni. Luar abi. Mission accomplished. Ada temuan kat itu, macam. Double kill. Ultra kill. Grand kill. Kalau MP7 Viper, kalau MP7 Gold, kalau guna scope, sedap. Tak lari. Komplain banyak dah ni, aku tombok ke ni. Baik. Aku tombok muka kau nanti. Iya, sabar. Seram. Tombok muka bakal lah kau. Working! Hell yeah. Ni A lah aku pukul. Kayu. You. Mana?
Dia bengkak buat apa sakai? Ada ke tak ada ni? Hei, mana ada babi? Bodoh lah, telinga besar tak? Slow, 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 slow. Weh, masuk lah, sakai. Lari lah, bro. Masuk lah. A bomb has been planted. Tak. Janganlah repeat, semua orang tahu ke. Haa, menurut tujuh. Bisik. Duduk dengan kotera hijau. Oh, kawan. Janganlah. Mission failed. Dia wala lah. Shoot the area. Go, go, go. Go, go, go. Kau tak nabi, kau tak nabi ramai. Mana kau? Mana kau? Kau tak nabi ramai. Aduh. Aduh. Wow. Apa ni? Ada tisu. Weh, tai. Aku rasa tu laptop ni sekarang. Aku tak. Aku tak apa. Mungkin. Ah, kata. Dia kata. Lobi, weh. Tengoklah. Tolong gue. Apa dia? Ah. Ya, tu dia berak. Sofa ni. Nanti ah. Kau sampai. Aku mai, dah mai SK aku. Rest. Jangan ambil aku punya squad advance, dapat kill juga, tolong. Kat bawah A. Bawah A pula. Kau tengok A. Grenade! Dah kena tu. Stop. Kau. Stop. Dari top. Jangan mati je ni, kau mati je memang kalah. Siapa pula? Elok lah Ian. Kau duduk rasa Ian. Bodoh lah kau ni, tengok atas buat apa pepek. Jangan lupa lah, babi. Dah masa lari. Nyorok je. Jalan slow je. Lari. Kenapa aku dah silent walk? Aku takut. GG. Mesti kalah lah. Relax. Saya gerak-gerak. Dia diam je.
Kau orang ni kalau ada depan mata hadiah, aku rasa dah kena pijak lah. Tahu. Memang. Kalau you ni sama. Mission accomplished. Memang kena pijak. Ini Ali. Ni Ali Otai. Tengok ni ni pun kalau ada kat mata aku ni. Ya, tak ada. Ali. Sorry, Ali. Jangan ada. Ambil hati. Tak ada, aku sayang kau. Jamili, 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 Jamili. Bodoh lah Pak An, terperanjak aku. Kau tahu pula masa okey tu pun. Baik tu. Ultra kill. Headshot. Grand kill. Kena pun. Kau tengok di crack macam mana main. Let's roll! Macam budak kisit. Kau lah tunduk sama orang kena budak kisit. Fire the hole! Fire the hole! Kena pulak! Macam budak kisit. Mission accomplished. Aku dapat mimpi lah tadi. Aku dapat mimpi. Kasih habis 3E, buat FM.